Tan Sri Dr. Mohamad Hassan American telah dimasyhurkan sebagai Chancellor keempat Universiti Teknologi Petronas UTP pada Majlis Convocation ke-21 di Seri Iskandar Perak baru-baru ini. Pelantikan beliau umpama sirih pulang ke ganggang kerana idea penubuhan UTP telah dicetuskan, dikonsepkan dan direalisasikan semasa beliau memegang jawatan sebagai Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Petronas. Beliau merupakan pengerusi lembaga pengarah universiti yang pertama dan pro-chancellor UTP dari tahun 2003 hingga 2010. Dalam pada itu, Naib Chancellor UTP Profesor Dr. Mohamad Ibrahim Abdul Muttalib berkata, genap 25 tahun penubuhan UTP, UTP telah berjaya melahirkan lebih daripada 20,000 generasi jurutera dan profesional bagi menyumbang kepada sektor teknologi untuk negara. UTP melihat kepada bukan sahaja daripada kebolehan tenaga pekerja ini dalam bidang teknologi, tetapi juga dari segi melahirkan graduan yang serba boleh, ya, yang mempunyai kebolehan untuk memimpin, ya, kebolehan untuk membuat analisa, membuat pertimbangan yang kreatif, pertimbangan yang praktikal dan juga kreatif dan inovatif. So di sinilah di mana UTP melihat peranannya di dalam menyediakan graduan di masa hadapan. Majlis Convocation yang berlangsung dari 10 hingga 14 Januari melibatkan 10 sesi menyaksikan seramai 1,604 graduan menerima scroll masing-masing. And again, I am very grateful to UTP for giving the opportunity for me to be able to join in this competition and do whatever that I have done in order to take this award. Currently, I'm very happy. Thank you so much. But Alhamdulillah, UTP team managed to pull through and still managed to organize the ceremony despite so many news that we have Omicron spreading and you know, all of these issues. Trying to get through the SOP and really organizing all of this, I'm very grateful to UTP. Mohamad Hassan turut melancarkan sambutan ulang tahun ke-25 UTP yang ditubuhkan pada 10 Januari 1997. Saya rasa universiti UTP telah dapat mencapai prestasi yang tinggi dalam masa yang singkat dan saya harap, kami harapkan yang di masa hadapan kita dapat meningkatkan lagi prestasi Universiti Teknologi Petronas supaya dapat setaraf dengan universiti yang terbaik di dunia.